Hai, satu hari, satu masalah. Okey, korang pernah tak ada masalah? Lantai berlubang, dinding retak, tapi tak tahu macam mana nak settlekan masalah-masalah tadi tu. Okey, hari ni saya nak memperkenalkan Simen Magic Grab daripada Komen. Okey, macam mana nak guna dia? Meh, saya tunjukkan. Let's go. Ha, tengok mudah je kan? Senang je nak buat dia. So, satu hari, satu masalah, selesai. Kalau korang ada apa-apa pertanyaan atau permasalahan, boleh komen dekat bawah. Tapi, tunggu dulu. Kalau korang nak tahu lebih banyak tentang macam mana nak gunakan Simen Magic Grab daripada Komen ni, korang boleh join kita orang punya live. Jadi, roger-roger.